Dia potong aku punya. Takutnya. Ikut tak boleh bagi akak nampak ni. Nampak apa? Ni ha, pasal su. Bagus. Hah? Ha, bagus ni. Nanti akak bagi tahu opah ya. Huh? Habislah korang. Bapak aku kata sunat ni sakit. Eh, mana dia? Mak aku cakap tak sakit dah. Iya, sakit. Bukan bapak aku je yang cakap sakit. Cik Dua cakap sakit. Tok Danang cakap sakit. Tapi Abang Saleh kata tak sakit pun. Eh, korang nak pergi mana tu? Kita orang nak pergi tanya main. Tunggu. Aku nak ikut. Waalaikumsalam. Ha, kenapa? Main, kita orang nak tanya ni. Pasal sunat? Huh? Hoi, mana aku tahu? Hebatlah. Tu? Main, ceritalah cepat. Ha. Tunggu. Saya mau main juga. Main apa pula? Kita orang cerita pasal sunat lah. Bolehlah. Ha, masa tu... Anak ayah berani kan? Bagus-bagus. Habislah kau main. Ismail, Bemail, masuk. Baring. Dah sedia? Juga. Hai, ya, cerita apa ini? Malulah. Jomlah, Teri. Wei, sambunglah cerita. Cepatlah. Lepas tu. Doktor. Apa kena dia, Mai?
Oh, 2-3 pergi sunat. Mail, kamu sangat hebat. Huh? Mail, huh? Sampai hati kau sunat tak ajak kita orang. Mana aku tahu? Aku pergi rumah sepupu aku. Tahu-tahu aja dah kena sunat sekali. Itu pun terpaksa. Kau ingat aku nak sangat? Upin, aku tak nak sunat. Aku pun. Kita pun je opa. Jaga tak payah sunat. Okey. Mail, huh? Betulkah kamu cerita? Shh. Aku saja je nak kenalkan dia orang. Ha, makanlah. Wah, banyaknya ayam goreng. Baik jaga hari ni. Mesti ada apa-apa. Hai, tak lama lagi kan korang nak sunat? Opa, tak boleh ke kalau tak sunat? Ha-ha, kita kan kecil lagi. Lah, kenapa? Sakitlah, opa. Maknya kata, macam kena gigit harimau. Ish, apalah kau ni? Ketawa pula. Sakit tau. Ish, mana ada. Tak sakit. Ya ke? Mana opa tahu? Opa tahulah. Kalau macam kena gigit harimau, dah mati dah. Tapi yang jelas, bersunat tu penting untuk kebersihan diri. Kebersihan diri? Kalau macam tu, kita mandi je lah. Ha-ha, betul. Pakai sabun banyak-banyak. Betul? Tak bersih. Betul-betul. Tak payah sunat. Betul-betul. Pandailah kau. Dah, makan cepat. Assalamualaikum. Upin, Ipin. Waalaikumsalam. Mengantuk. Mengantuk? Macam mana nak pergi bersunat ni? Lain kali lah tu. Apa yang lain kali? Hai, cucu-cucu opah kan berani. Ikut cakap atuk. Jalan baik-baik. Ish, kenapa monyok ni? Takutlah tu, sakit. Mana ada sakit? Semua dah senang. Ubat ada, doktor ada. Mana sakit lagi dah? Ya. Korang tahu tak? Zaman dulu, masa sunatlah seronok. Hah? Apa yang seronok? Orang dulu nak sunat, siap ada kenduri tau. Ya, ada makan-makan itu. Ada ayam goreng. Ada. Bila dah bersunat, ha, boleh sembahyang kat depan. Kan seronok? Hah? Boleh jadi imam lah tu. Boleh. Macamlah kau tahu. Ha. Sebelum nak sunat, semua budak kena pergi bergarak. Macam ni. Ha, naik belakang tu. Lepas tu, kita pusing satu kampung. Habis saja bergarak, semua pergi terjun sungai. Berendam. Sejuk. Wah, seronoknya. Seronok. Lepas tu dah tak takut dah nak bersunat. Ha, dah sampai. Fizi dengan Nisan pun ada? Open, Ipin. Hai, Fizi. Awal ni korang sampai. Ha-ha. Semangatnya. Mana ada? Bapa aku yang meraya.
Aku takut ni. Ke sana kejap ya, Tok. Apa? Kita orang semua kan ada. Huh? Intan payung. Tengok sini. Alah, Didi, janganlah macam ni. Malulah. Didi, janganlah. Huh? Ah, Upin, Upin. Cakap sikit. Ni cakap apa? Hai pakcik. Kita orang nak sunat ni. Betul-betul-betul. Ha, takut tak? Tak. Kita orang tak takut pun. Tak takut, tak takut. Wah, ramainya Mapa Tom. Imoin, kau nak sunat lagi ke? Heish, tak adalah. Aku datang tengok je. Oh, ingatkan nak sunat lagi sekali. Haa, kau kan anak jantan? Kita ambil kedatangan dulu ya. Upin? Ya, saya. Ipin? Saya. Ehsan? Aduh. Fizi? Sini. Okey, semua dah ada? Ha, siapa yang nak sunat dulu? Dia. Pijat, kamu dulu. Huh? Wah, semangat betul, Pijat. Yalah. Macam ni lah anak jantan. Pijat, jangan lari. Jangan takut ya. Jaga-jaga Upin. Tada. Nah. Meh, mari ke sini. Sampai ke? Lah. Meh, meh. Terima kasih. Ha. Nah, pakai ni. Umur adik berapa? 5 tahun. Oh, sekolah kat mana? Lagi kat Mesra. Iya. Doktor pun dulu sekolah kat situ. Huh, iya ke? Tapi cikgu kata sekolah tu baru lagi. Seronok sekolah? Seronok? Ada ramai kawan. Ada Fizi, ada Ehsan. Mail ada. Mimi. Oh, ramai. Doktor pun ramai kawan masa tadika dulu. Ha, tak takut ke nak sunat ni? Tak. Oh, berani. Bagus, bagus. Dah, siap. Aik, dah siap. Tahniah, awak dah sunat. Silakan balik. Hah? Doktor. Hah? Kawan-kawan kau dah sampai. Hai Upin, Ipin. Hai. Imoin, kau tipu eh. Cakap macam kena gigit harimau. Betul-betul-betul. Macam kena gigit semut je. Yalah Mail, tipu saja. Ish, kau kan dah tahu. Ijai, kita orang dah sunai. Kau bila lagi? Tahun depan lah. Tapi kamu sunat sorang-sorang. Habislah kau. Upin, mau tengok tu? Boleh? Ish kau ni, mana boleh? Malulah.
Malu apa? Saya mau tengok itu kapal terbang saja. Cepatlah. Alah, Jan. Tak payah takut-takut. Seronok, senang. Yalah tu. Apa yang seronok? Korang tengok, eh. Kak! Kak! Ya! Apa lagi? Ih, akak ni. Janganlah marah-marah. Opa kata, akak kena jaga kita orang baik-baik. Betul-betul-betul. Yelah. Ha, kenapa? Akak, Upin hauslah. Buatkan air boleh? Haa, Upin pun. Buatkan air yang paling sedap. Akak-akak. Buatkan air untuk diorang sekali, eh. Diorang mesti haus. Kan-kan? Ya, kakak-kak. Ya? Dengan bis kekeja sekali, ya, kak? Yelah. Oh, iyalah. Karus tak ada marah. Saya pun mau sunat lah. Boroklah korang. Ha, ni dia. Nah, ambil ni. Terima kasih. Sedapnya. Pandai akak buat. Terima kasih, Karus. Yelah. Sama-sama. Isan dengan Fizi macam mana? 2-3 buah manggis. Isan takut Fizi nangis. Fizi nangis. Tapi tak lari. Eh!